Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Okay guys, sebab kat APL habis, aku tahu tak nak banyak nak sembang apa, tapi sembang pasal transfer lah. Sebab video yang lepas, tak sangka banyak orang yang nak dengar pasal transfer. Transfer ni aku senang lah, aku akan keep up. So minggu ni adalah transfer minggu tak start lagi actually aku rasa. Belum Kan? Next week ke? Bulan 7 ke? Betul ke? Bulan 7 lah, bulan 7, 8, 9 lah tak lagu. So aku plan aku macam at least minggu satu supaya kita boleh recap weekly lah. Ni pun kira macam tak rancak lagi. Tapi sebelum tu jangan lupa untuk subscribe channel Jugador TV. Kami tak post video, hampa pun tak subscribe. Sekarang ni aku post video transfer sebab ramai request, so subscribe lah channel Jugador TV. Okay, start dengan Premier League. First, Man City. Man City, aku dengar tu dia pun nak balas daripada MU, De Jong. Kan? Aku kalau dengan sebab Barca depa, sebab untungnya Barca nak Bernardo Silva. Jadi kalau City sanggup lepaskan Bernardo Silva, Pep sanggup lepaskan Bernardo Silva, dapat si De Jong tu. Tapi aku rasa formation position link depa ada rumus lah. Yang aku tak out lah. Zinchenko dengan si Jesus tu ya, tapi masuk tak pasti. Maksud so far Haaland lah. Haaland je lah. Haaland je lah. Ya, aku tahu dia pun nak cari pengganti Fernandinho, midfielder. Tapi so far nama yang sebelum ni lah, sebelum transfer window ni masa season tak start Calvin Phillips, betul Matheus Nunes. Nama yang tak konkret lah, tak konkret lagi, tak ada offer apa lagi. Tapi aku rasa dia pakai explore lah, deal untuk Frankie De Jong, sebab Pep pernah minat Frankie De Jong. Tak tahu lah, mungkin mereka tengok MU deal lah, tengok dia petah harga apa-apa, dia petah structure apa. Lepas tu nanti mereka swoop in lah. Sebab so far tak konkret lagi. Yang konkret Man United lah. True. Yang tu lah City. So far tak ada apa-apa interesting sangat lah. Sebab tapi City ni pun memang selalu buat kerja sengak-sengak. Tiba-tiba ada seorang. Sebab mereka willing to pay high lah. Betul. Okay, so next Liverpool. Apa update untuk Liverpool? Tahniah, James Milner sign contract extension. Betul lah, Stone. Lepas tu aku dengar dia potong gaji pun semua kan. Dia potong gaji? Dia potong gaji. Dia bukan naik gaji macam pelele kan. Lepas tu Mane outgoing. Yang Bayern kena reject dengan 21 pound 21 pound tu. 21 juta pound. So 21 pound tu aku rasa tu aku rasa dia petes water tu. Itu macam biasa first beat kan, tapi quite offensive lah bagi aku. Dan sebab apa, aku ingat ada fan Liverpool tweet, kami jual Ryan Brewster pun 23. So takkan mana 21. Kan? Kalau incoming, yalah aku dengar memang banyak lah Liverpool try nak buat Nunes apa semua, tapi macam susah lah macam So situasi mana aku rasa dia world class player, walaupun dia umur 30, kontrak tinggal Stone. Aku rasa 21 juta tu memang Liverpool pejam mata lah. Yang tu tak bagus lah. Deal tu macam ofensif lah. Aku rasa harga dia should be 30 ke 35 lah. 30 ke 35 should be right. Bayar pun tahu, bayar saja test lah. Mungkin nanti akan up jadi 21 ataupun 25 tu initial fee. Lepas tu nanti dia pun workout bonus lah sampai jadi 30 ke 35. Macam Liverpool buat banyak bulan-bulan pula betul kan. Sebab Lewandowski dia nak blow awal, nak blow cepat sebelum pre-season start, which is beginning of July. So aku expect deal mana ni akan conclude very very smoothly lah. And approach yang Liverpool ambil untuk season ni adalah untuk ganti Mane dengan seorang striker, bukan nak ganti Mane dengan winger. So depa target Darwin Núñez sebagai striker, Paul Joyce lah dengan Melissa Reddy pun dah pernah report lah kata Liverpool ni interested dengan Darwin Núñez. Dia ada perform against Liverpool, tapi Liverpool cakap depa tak mahu overpay. Sebab Darwin Núñez bila hang compete dengan Man United, orang kata apa, bidding war dengan Man United ni memang akan jadi mahal lah. Akan kalah lah in terms of initial fee tu akan kalah. Memang in terms of logical sense harga tu memang akan kalah lah. So dia aku rasa kalau Liverpool akan dapat, kalau macam Benfica tak certain price tag, maybe dia kata 75, depa dah puas hati untuk dapat. So bidding war antara mana team mana yang Nunes nak masuk je lah, antara gaji tinggi. Atau gaji atau yalah team mana yang dah complete sebab kena tahu MU tengah rebuild, Liverpool dah orang kata tengah duk high lah sekarang. Darwin Núñez Januari itu West Ham submit bid 55 juta pound dalam deadline day Januari, dia pun kena reject. Sekarang ni Benfica nak lah, harga aku expect lah Darwin Núñez harga dia 75 juta pound ke 90 juta pound, 80 juta euro ke 100 juta euro. Bukan kita ada buyback clause dia 80 ke. Tak ada buyback dah. Satu lebih 1 juta euro. Release clause, sorry. Satu lebih. Satu lebih euro. Aku dah dengar juga rumours yang
Pulisic daripada CF Bayern, dia sangat reliable in term of news daripada player yang asal daripada Germany. Liverpool target Pulisic juga sebagai replacement untuk Sadio Mane. Pulisic ni sebelum join Chelsea, Klopp memang minat dah, Klopp nak try dah, tapi masa tu depa baru kehilangan Hazard je Chelsea. So depa willing to pay for anything untuk dapatkan Pulisic lah, nombor 10 ganti Hazard. Sampai depa kena transfer ban masa tu after that. Okay, so next Chelsea. Cakap pasal Hazard, Chelsea tak, walaupun aku rasa dia pun inject duit banyak sekarang, incoming aku rasa macam tak dengar betul-betul yang konkret betul-betul tapi yang outgoing Lukaku ke Inter Milan kan. Apa Lukaku aku tahu memang dia dah tak jadi, memang dia tawar hati Anda tukar aku rasa dia macam dia tak suka apa yang dia tukar apa, sampai dia sanggup nak pindah ke Inter Milan banyak kali. Dia siap buat interview kata macam mana keadaan hidup dia kat Inter Milan apa semua. So tapi aku rasa Inter Milan tak boleh afford dia. Cuma so Chelsea either nak kena cut loss, aku tak rasa depa akan cut loss sampai half pun tak sanggup. Aku rasa depa akan pegang bagi main dulu, and kena tengok macam mana apa transfer window sini. So Lukaku kok mana pun memang loan je yang Inter mampu. And aku dengar situasi Lukaku ini tak konkret Ada dengar ura-ura yang Bayern nak dia sebagai pengganti Lewandowski, and tapi sama level. Tak sama level lah. Tapi for that to happen, dua player kena tinggalkan Bayern Munich First kali kita tahu Lewandowski memang nak tinggalkan Bayern Munich, dia nak pergi Barca. Dia tak mau kelab lain, dia nak Barca je. And kalau Gnabry belah, mereka akan try Lukaku. So far Bayern punya fokus adalah untuk conclude Mane Lepas tu baru mereka tengok macam mana. Sebab Gnabry ni still ada chance untuk renew And then another situation dekat Chelsea, Ousmane Dembele. Ousmane Dembele sebab Chelsea sebab tu ada rumor Chelsea nak lepaskan Pulisic. Sebab depa Ousmane Dembele free. Tuma suka pernah pegang dia kan dekat Dortmund dulu. Dia yang bawa Pulisic dengan Dembele masa tu kan. Betul. So Chelsea tengah approach Dembele secara free. Ada Lee Pearson, khabar yang ataupun Twitter yang reliable dekat France, dia kata dia takkan join PSG. PSG takkan try dia. So aku rasa peluang terbuka untuk Chelsea. So aku rasa quite good deal juga. Han dapat duit daripada Pulisic. Lepas tu Han dapat Dembele secara free. Sebab Dembele nak masuk lah, bukan tak konkret lagi sebab ada possibility untuk Dembele masuk dia boleh jual Pulisic. And then of course centre back Jules Koundé. Sebab dia memang dah hilang Rodrigo. Aspilicueta nak out dah. Bagi aku Alonso pun baru-baru ni aku dengar nak keluar Barca. Dia dah agree terms, personal terms dengan Barca. Rodrigo daripada keluar. So sekarang ni aku rasa backline tu banyak kot tukar nak kena invest dalam backline tu kan. Takkan nak panggil si Emerson balik main. Emerson nak ganti Alonso tak. Emerson aku rasa tak capai level lah bagi aku. So gila banyak guna splash sekarang ni. At least sekarang ni baru tengah Koundé dua centre back. Aku rasa Koundé very doable. Sebab season lepas lagi Barca interesting dengan Koundé, tapi sebab Barca ada financial problem. So advantage kat Chelsea. And ada centre back yang dapat target Bremer lah, Gvardiol lah apa semua. Sebab Spurs mencari centre back. Tapi aku rasa Leipzig punya centre back Gvardiol. Tapi aku rasa semalam ada news yang breakout daripada Itali, tak strong baru initial stage yang Matthias De Ligt Juventus. So dia macam open lagi untuk belah ataupun open untuk extend kontrak. Kontrak ada 2 tahun lagi. Juve nak extend kontrak dia, tapi dia put on hold sebab dia kata not acceptable lah. Juve 2 season berturut-turut di tempat keempat, and kalau dia nak renew kontrak, dia nak release clause dia rendah lagi. Release clause dia 120 juta euro, which is stand dalam 105 juta pound macam tu. So kalau dia nak sign kontrak, dia nak maybe like 80, murah sebab yang tu harga yang sangat mahal kan. And then so dia ada possibility untuk tinggalkan, so boleh explore sampai penghujung window. So next Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur aku dengar dia pun nak sign satu player daripada Lyon kan masih dia dekat France. Nama apa dia, aku tak ingat nama tu. Kuku start dengan K something kan. Sebab hari tu dia bukan dia winger. Ada sekali tu dia buat skill lepas tau, tapi kira dia kata dia player lah, bagus lah player dia tu. Tapi aku tak pernah tengok dia. So kalau Conte minat, selalunya Conte minat ni dia memang mesti quality player kan.
Tapi in terms of Spurs ada lagi ke? Yes, Inter Spurs depa dah signing seorang player which is Ivan Perisic. Perisic aku tak tahu dia boleh adapt tak dengan Premier League kan. Dia dah tua dah. Lepas tu nak hang tua, lepas tu hang beralih ke league yang fizikal macam Premier League. Yang tu based apa yang kita tengok Tapi kalau based on recent history, Conte banyak kali dah convert fullback yang tua-tua jadi power. Contohnya macam Victor Moses, betul Ashley Young masa dengan Inter Milan boleh menang Liga under dia. So Perisic pun aku rasa dia boleh kot. Siapa yang fullback main under Conte boleh. And then cakap pasal fullback, Conte punya fokus adalah sekarang left centre back dengan right fullback, sebab dia ada sign dah left fullback Ivan Perisic. Ada Traore. Bukan nama Traore. Aku dengar Jet Spence sangat yang macam Arsenal kalau Nottingham Forest. Nottingham dia back kiri. So Martinelli tak lepaskan dia. Dia baru naik ni kan. Ya, Nottingham Forest baru naik Liga. Tapi Conte insist not Jet Spence tu. And harga dah tak mahal sangat. Aku rasa dah 12 ke 15. Ish, double lah. Double. Tapi sebab dia pada naik ke Premier League, mungkin naik ke 20 yang tu. Tapi Conte letak signing dia sebagai priority lah. Dia very good right back. Conte nak dia. And aku rasa another position yang sangat crucial untuk Spurs adalah left centre back. Betul. Sekarang ni dengan Bastoni daripada Inter Milan. Bastoni dia reluctant, dia tak mau tinggalkan Inter Milan. Which is typical lah. Player Italy susah sangat nak tinggalkan Italy. Tapi dia ada soft spot dengan Conte. Sebab Conte bagi dia debut dekat Inter Milan, dia main sebagai first team dalam masa menang Liga tu. Dia Skriniar dengan siapa dia atau defender Netherlands tu. So dia adalah key component lah dalam squad Conte. So situasi dia tak mau tinggalkan Inter Milan unless Inter Milan suruh dia pindah. Dan Inter Milan memang masalah kewangan sekarang, kena raise 60 juta profit daripada transfer. So dua player je yang boleh raise harga sebanyak tu, Lautaro Martinez dan Bastoni. Lautaro Martinez kata dia nak stay. So aku rasa Bastoni akan pindah sebab Inter dah close, hampir lah nak sign Bremer, centre back yang sangat trending lah dekat Inter. Torino dalam 30 juta euro macam tu. So very good deal untuk Inter, sebab Inter sign centre back 30 juta euro. Lepas tu jual Bastoni dalam 60 ke 65 juta euro. So aku expect akan ada movement lah. Aku expect Bastoni akan pindah. Dan kalau dia pindah, memang Spurs lah. Memang Spurs. Okay, so next Arsenal dari sebelum season habis lagi, Gabriel Jesus, aku tak boleh terima sebab harga dia naik sampai 50 juta sekarang. Asalnya 25. Aku rasa macam ralat sikit lah nak sign striker yang bagi aku dia rotational lah, lebih kepada rotational punya first team player instead of direct slot ni masuk dalam first 11. Sebab bagi aku kalau hang letak Jesus kanan Saka, kiri Martinelli ke apa ke Smith-Rowe, kecil-kecil, aku tak minat ni. Dan front three kecil ni easily get bullied hang nak breakdown low block memang susah. So Gabriel Jesus aku okey, tapi harga dia 50 million. Tapi nak kata memang dah dekat sangat-sangat dah. In fact, bila aku nampak pagi tadi tau, ada rumours dia dengan Spurs nak masuk bid. Aku tahu lah tu maksudnya agent nak suruh cepat-cepat sikit lah kan. So nak suruh Arsenal cepat sikit. And aku rasa dalam minggu ni kita boleh dapat dah, kita boleh tengok dah rumours Jesus akan confirm masuk Arsenal. Sign akan masuk 1 Julai nanti masa transfer window open. Lepas tu Arsenal target seorang striker, Gianluca Scamacca, which is bagi aku, bila hang tengok, aku tak pernah tengok dia main, tapi bila hang tengok statistik dia apa semua, dia lah paling dekat nak resemblance dengan Vlahovic kan bagi aku lah. So aku faham kenapa Arsenal target dia tu, tapi dia ada history yang bapak gangster, tuk gangster. So aku tak mana yang pi kat training ground katok tu pak dia. Orang ni pi tikam orang. Oh damn. Tapi ikut cerita dia dah distant dah dia pada family dia. Tapi kalau hang tengok dia pun takut tattoo sini macam Marek Hamsik kan tau. Betul. Tapi Marek Hamsik just surprisingly dia cembik dia baik gila kan. Tapi Scamacca macam tu lah. Aku rasa dia pun baik je sebenarnya, tapi muka ganahan Italian aku rasa semua muka aku tu kan. Tapi kalau hang tengok in terms of ball playing dia memang bagus ya. Hang tengok dia boleh on air,
tinggi dia cukup bagi aku. Macam aku kata video lepas, aku nak Arsenal sign seorang striker yang strong, yang boleh hold up play, yang boleh shoot, yang boleh score goal. Aku rasa Skamaka ada dalam radar tu. Cuma ralatnya sekarang dia still muda and tak tahu dia boleh proven ke tak kat Premier League tu ya. Ya, sebab striker sekarang dalam market sekarang payah dapat. So kalau hendak establish striker, aku rasa harga easily kena 45-50. And Arsenal punya first bid kat Skamaka 30 juta pound kan, ataupun 35 juta euro. And aku rasa 35 juta pound enough untuk dapatkan Skamaka. Skamaka ni adalah major target Inter dan Juve masa Januari. Tapi sebab Juve dah sign Vlahovic, so kita cancel Juve. Tinggal Inter. Inter memang nak Skamaka ni. Tapi Inter Lautaro nak stay? Lautaro nak stay. Inter tak ada duit dan Inter nak sign Dybala secara free. Sekarang Dybala memang favourite untuk sign for Inter. So Skamaka available. And today nampak agent Skamaka ni dah buat kerja, dia in talks dengan PSG. PSG nak try Skamaka juga. So tu lah. Tapi aku tak sure Skamaka akan masuk Arsenal ke tak, sebab macam aku cakap player Itali susah nak tinggalkan Liga Itali. Betul. Banyak pancing banyak guna Arsenal, banyak guna kelab-kelab luar lah. Jadi macam bukan stepping stone, macam nak bagi link dengan banyak-banyak kelab. Tapi kalau dia nak keluar, aku rasa better dia keluar. Ya, kalau nak cakap pasal facts aku ada proof ada 4 je player Itali main kat Premier League. Jorginho, Emerson Palmieri, Ogbonna, centre back centre back West Ham. Bila West Ham. Ada seorang player aku tak ingat nama apa, tapi yang main starter pun 2 je. Jorginho yang juga Ogbonna. So Skamaka tu jangan push jangan harap sangat. Aku rasa next priority untuk Arsenal adalah Tielemans, and Arteta betul-betul minat Tielemans. Zinchenko very doable deals lah. Aku rasa memang Arteta open 25, tapi 30 aku rasa confirm dapat Tielemans. And then Zinchenko Zinchenko surprisingly sebabkan yalah Arsenal ada news kan nak dapatkan dia, so aku start tengok kat YouTube semua. Aku full macam excited dengan nama dia. Sebab bila nampak dalam squad City, nampak dia cutback, assist cantik. Tapi kan ada satu video aku tengok kat YouTube bro, interview dia dengan Kevin De Bruyne, dengan satu lagi interview dia dengan Bernardo Silva dengan Gabriel Jesus. Dia pun macam troll dia, cakap dia ni slow. And even dia cakap dia slow. So aku tak nampak benda tu dalam game So dia cakap dia slow, aku jadi macam slow down sikit Aku macam tak minat dia sikit. Semalam ada satu podcast aku tengok podcast ni Team C, Team C dia interview Kyle Walker, player City Dia tanya siapa highest technical ability player dalam squad City. Dia namakan 3 player. First kali Zinchenko, lepas tu Bernardo Silva dengan Mahrez. So out of Kevin De Bruyne, Foden, Zinchenko highest technical ability. So nampak yang dia ni actually highly rated, tapi dia play out of position. So kalau Arsenal dia main kat team macam City pula. Sebagai left centre mid, aku rasa very very good lah. Sebab Ukraine pun dia main sebagai midfielder. Tak pernah nampak dia main kat Ukraine lawan apa masa World Cup qualifier tu, dia main mantap. So dia convince aku lah kalau dia boleh main midfield, sebab kita dah nampak banyak dia main kat left back. Aku rasa harga acceptable untuk dia 20 million lah. 15 terlalu cheap. And 20 pun macam cheap. 20 macam cheap, tapi bagi aku dah sampai 25-30 dah mahal dah. 25 sebab dia squad player kan kat City. So aku rasa 15 terlalu murah. 20 acceptable lah. Alright, so next Man United. Man United aku rasa team yang akan overhaul banyak season ni. Aku dengar bila tengok transfer rumor mereka pun gila-gila. Timber, Anthony, Darwin Núñez. Tapi sekarang ni banyak fokus kepada Luke De Jong daripada Barcelona. Frankie De Jong. Frankie De Jong. Frankie kata dia tak mau belah daripada Barca, tapi masalahnya Barca tak boleh afford gaji dia kan. Jadi Barca akan sengak-sengak. Xavi memang minat De Jong pun semua, tapi Barca memang tak ada duit nak bayar gaji dia. So MU nak try De Jong sampai depa, in fact aku baca depa sampai hold off lah untuk sign Darwin Núñez, nak sign De Jong tu. So sampai depa sign De Jong baru depa go full pursue dengan Darwin Núñez lah. And Darwin Núñez pun aku rasa dia tunggu je. Dia dengar rumah macam dia berminat nak join Manchester United rebuild ni. So aku rasa fan MU patut excited gila kalau Darwin Núñez masuk, De Jong masuk, Timber. In fact Timber highly prioritised tadi aku. Si Ten Hag nak. So kalau dapat 3 orang tu aku rasa boleh start slow rebuild dah. So as of last week, Julian Timber nampak macam doable deal. Harga mereka sanggup bayar 40 ke 45 juta pound ke euro aku tak pasti. Tapi this week keluar news yang Julian Timber ada doubts untuk join Man United. Ada keraguan lah. Betul. Sebab bulan 11, bulan 12 ni World Cup, and dia takut bila Man United ni team yang nak rebuild. Lepas tu dia nak kena adapt kat liga luar lagi.
Dia takut sekali tiba-tiba Dalot yang main depan dia. Lepas tu dia tak dapat main. So aku tak sure yang dia akan masuk Man United ke tak. Tapi senang lah nak convince sebab main dengan Ten Hag, sistem Ten Hag. Betul. Dia dah faham sistem Ten Hag siap-siap dah. Tapi as of this week punya news, dia ada keraguan sikit lah. As for Frankie de Jong, dia tak mau. Dia dah orang kata apa, publicly lah cakap kan. Banyak kali dia cakap banyak kali. Masa kan sekarang Netherlands tengah main kan, National League kan, dia pun interview, dia kata Barca tak cakap apa-apa pun kat dia pasal kena jual untuk masalah kewangan ke apa. Dia nak main Champions League, dia cakap dia tak mau main kelab yang tak ada Champions League. Tapi MU still keep trying. Ten Hag nak try sebab dia pun tahu Barca kena jual. And aku rasa price pun senang nak agree, 85 juta euro, which is translate to 72 juta pound. And MU letak deadline lah mid June, 15 Jun ataupun 16 Jun. Kalau tak ada ni, MU akan pursue orang lain lah. Frankie de Jong, dia lebih prefer join club yang main Champions League lah kan. Kalau nak pindah macam PSG, Man City atau Bayern Munich. So kita tengok lah. Kita tengok lah. Okay, so EPL settle. Liga luar kita start maybe dengan Bayern Munich lah. Sebab aku rasa Bayern Munich tu lah. Mereka first mereka akan kehilangan Lewandowski yang confirm akan masuk Barca aku rasa. Sebab dia memang fokus. Dia kata memang dia nak masuk Barca. Ada 2 minggu lepas dah ada rumours yang kata dia punya agent dah print nama dia dekat shop dekat Barca apa semua kan. So aku rasa dia confirm masuk Barca. Jadi mereka kena cari pengganti dia. Tu lah mana mereka cari. Tapi macam kita sembang tadi, mereka punya transfer fees rendah sangat. Aku rasa dalam malam-malam dia akan dapat je. And kalau tak dapat, mungkin macam Han kata tadi, dia akan try Lukaku lah. Tapi seorang lagi player dia pun nak buang adalah Serge Gnabry. Serge Gnabry kita tak sembang, saya masuk Arsenal. Betul lah, saya masukkan. Serge Gnabry memang Bayern macam nak release sebab nak cari fund. Sebab aku actually bila tengok kan, second half of the season dia dekat Bayern, season ni dia macam banyak fan Bayern kata dia macam tak perform masa depa menang Champions League tu kan. So sebab tu depa willing to let dia go dengan satu price yang reasonable. So kalau Arsenal, aku dengar memang kata nak try lah dengan si social media agent Arsenal masa tu yang post gambar dia Gnabry, dia tulis letak emoji pasiak terbalik tu. Timing loading tu aku macam excited dah kan tau. Tapi dengar-dengar kata tu saya troll dia. So aku harap Arsenal mungkin boleh try. Tapi kalau front 3 sekali lagi front 3 kalau kecil depan-depan aku tak mau. Striker depan kena besar. And Bayern Munich, itu lah Gnabry, si Lewandowski out, Lukaku in dengan Mane. Aku rasa banyak signing macam major juga lah. Tapi quite budget yang dah masuk dah. Macam Mazraoui daripada Ajax, sign for free. And then Gravenberch, midfield muda daripada Ajax, dia berjaya seal dengan harga murah aku rasa. Initial fee 18 juta euro. Kalau in total bonus 23 juta euro macam tu. See, very very cheap. And then Mane lah, dia akan fokus on Mane. And Gnabry, dia actually ada contract on the table. Tapi tinggi harga kontrak tu. Kalau memang depa offer dari euro, tapi kalau kita convert ke pound, 311,000 pound seminggu. Satu gaji yang sangat tinggi. Dia pernah cakap dah dalam interview dalam UEFA Nation League ni lah, interview masa Jerman tu, dia kata it's not about money, bukan sebab duit, dia not also appreciated. Logik juga sebab on the table dah 311 juta dah. So apa yang nak, aku tak sure. Sekarang ni situasi dia Bayern nak try for last time lah aku rasa. Kalau tak, and then kena jual. Kalau tak, dia akan pindah free. Betul. Alright, so itu Bundesliga. La Liga, Real Madrid. Okay, so Real Madrid, aku dengar kalau ikut logik dia perlukan seorang right winger. Macam kita sebut Gnabry tadi, aku sebagai fan yang tengah memerhati transfer market ni, aku nampak Gnabry ni sebagai sesuai lah untuk Real Madrid. Dia main sebagai right winger. Tapi aku tak sure Real Madrid interested ke tak. News semalam dengar kata Real Madrid tak interested lagi. So dia tengah explore options lah. And another option yang dengar semalam adalah Gabriel Jesus. Burung masuk. Haram tu. Lupa layan lu. Dengar Gabriel Jesus kan. Sebab tu Arsenal kena conclude dia. So situation dia sekarang macam betul Han mention tadi, tak boleh fokus lah burung dalam ni. Agent dia tengah push untuk Arsenal complete the deal. Sebab
Sebab tu dia semalam dia push news hari Ahad ataupun Isnin, dia push Gabriel Jesus di offer. Dia offer dekat Real Madrid dan juga Atletico Madrid. Atletico reject approach tu, dan Real Madrid Ancelotti actually not striker sebab Luka Jovic dia akan offload ke Getafe, tapi dia tak decide lagi calon striker mana yang dia nak. Dia kemungkinan kalau dia nak Gabriel Jesus, possibility tu susah sikit sebab dalam Liga Spain punya rules and regulation ni ada pemegang non-EU passport tau. So satu tim kena tak boleh ada lebih daripada 5 ke apa. So kena bawa seorang. Depa kena bawa seorang. Depa ada Rodrigo, Vinicius lagi. Rodrigo, Vinicius, Casemiro. Casemiro dah citizen dah, dah lebih 5 tahun dah. Dia 5 tahun jadi macam citizen dah itu. Vinicius, Militao dan juga Rodrigo. And lagi dua tu aku rasa Andre Lunin kot, keeper. Seorang lagi tak ingat siapa. So kalau orang tanya apa, Valverde dia dah lama dah sebab dia main daripada Akademi Real Madrid. Marcelo dah citizen dah, betul dia nak pindah. Situasi dia sekarang, Real Madrid tak boleh nak sign Gabriel Jesus, tak boleh nak register. Sekali lagi tak ada satu slot EU passport tu. Dan paling closer untuk dapat pasport, untuk dapat citizen lah, Spanish citizen adalah Vinicius Junior. Tapi 1 September. So kalau Jesus dia nak masuk ke Real Madrid, dia kena tunggu lah sampai 1 September. Tapi 1 September tu bukan habis dah. Dia macam deadline lah. Dia macam almost deadline lah, 30. Deadline dia aku rasa ke 15 September. Aku tak pasti. Aku tak pasti lah. Tapi aku rasa Jesus dia dah cakap dia nak sorted future dia secepat yang mungkin. So aku rasa Arsenal still leading lah. Alright, so next Barcelona. Itu lah, Barcelona sekarang ni target free transfer banyak kan. Sekarang ni Lewandowski apa semua. Aku dengar dia pun kata ada rumor pagi tadi, in fact Salah pun kalau nak main Barcelona kena main free next season main free. So Salah mungkin akan stay kat Liverpool lagi. Kalau dia tak sign kontrak next season, mungkin dia akan pergi ke Barcelona. Lepas tu sekarang ni Barca masalah dia pun memang kekangan duit tu banyak. Dia pun tak mahu mengaku benda tu. Tapi aku rasa accountant siapa semua belakang-belakang tu tengah main duit tu lah, tengah duk manipulate buku. Creative accounting lah. Mereka manipulate manipulate gila. So sekarang ni aku tak tahu. Kalau aku, in fact, kalau aku tahu aku dah kaya, aku superstar bola sepak, aku kaya. Kalau aku pun aku tak mau pergi kan. Tak tahu kenapa Lewandowski nak pergi sangat. Tu Ustaz. Tapi mungkin sebab mereka dah tahu secure, money mereka secure. So kalau Bayern ada masalah pun masalah. Tapi paling hot news dekat ni pasal fikir aku tak tahu macam mana Ham boleh curang dengan Shakira. Tu pasal Shakira out of. Masalahnya Ham ngurat dia masa World Cup 2000 yang Brazil aku tak tahu tu lama 10 years ago. Yang tu lah. Dia ngurat kat World Cup lah. Lepas tu curang lah dengan Mok Gavi. Tapi dia berkata yang tu tipu lah. Tak tahu lah tipu ke tak. Tak tahu lah. Dia berkata yang tu macam parody account lah. Tapi Mok Gavi pun macam lawa agak. Tak tahu lah. Tapi Shakira pun. Betul lah. So aku rasa kalau betul dia dengan Mok Gavi, kira embracing tu aku kacau sikit lah. Aku dengar bahasa sanggup nak release PK tu kan. Padahal tapi dia pun hutang PK belum bawa sebab PK ambil kad apa? Pay-cut sebelum ni bukan pay-cut pun dia pun kena bayar kot kan. Sebab tangguh. Tangguh. So Barca tak tahu macam mana sekarang. Hang ada tambah lagi? Tak ada. Aku rasa senang nak dapat asosiasi depa ni. Orang yang mantap macam berbelanja melebihi pendapatan. Ni Barca. Ya. Tapi dia takkan tu FFP. Aku tak tahu lah. Tapi sekarang FFP pun dah tukar lah. Depa dah sign 2 free player, Christensen dan juga Frank Kessie. Dua very good player tapi tak boleh register lagi. Sebab yalah tak cukup lah gaji depa tu. Depa dah exceed dah had La Liga. Lepas tu dah lah hang tak register player hang dah sign dah. Lepas tu target hang player yang mahal-mahal. Ruben Neves target. Lepas tu Bernardo Silva, nak Rafinha, nak Lewandowski, nak Jules Koundé. Hang kena tengok diri sendiri ya. Macam mana. So sebab itulah Frankie de Jong ni MU tahu ada possibility untuk depa jual dia. Sebab yalah kalau jual Frankie de Jong, Barca tak mau banyak installment. So Barca nak jual majorly in cash. Fee hang dapat dah, lepas tu hang dapat lagi potong gaji dia. 72 juta pound. And major target dah untuk pengganti Frankie de Jong adalah Ruben Neves. So Xavi nak Ruben Neves and dia juga nak Bernardo Silva. Tapi Pep pun cakap weekend lepas kata depa akan ada masalah
masalah lah kalau nak sign Bernardo Silva sebab Pep nak convince dia untuk sign new deals. So dia pakai target Ruben Neves and Rafinha. Barca still nak Rafinha, tapi tu lah Barca nak minta instrumen yang banyak, so bayar lah sikit kat Leeds. Tapi Leeds tak mahu lah. Leeds nak macam major initial fee to major sebab dia pun nak rebuild team Leeds tu. Betul. So as of now aku rasa outgoings Dembele akan keluar either ke Chelsea atau apa, and then tengok development pasal Frankie De Jong, and once Frankie De Jong keluar memang akan banyak incoming masuk kat Barca. Betul. Alright, so Serie A Inter Milan lah. Inter Milan tu lah macam tadi cakap tadi, ada cakap dah Dybala, apa cakap lagi dia pun nak try Scamacca, lagi siapa dia tadi yang kata Inter Milan kan. Mkhitaryan dah masuk lah. Oh iya ke? Tak tengok, tak baca. Free Daripada Roma, yes. Dia kontrak dia 2 tahun dengan Roma, so dia masuk Inter secara free. Oh, easy. Inter, aku rasa tadi kita dah cover Inter. And apa lagi dia? Aku rasa tu lah, Gerson Bremer centre back akan masuk Inter. Perisic sudah pindah. And other than that, aku rasa tak ada apa lagi development. So on Lukaku je lah, kita cakap pasal Chelsea tadi. And then little bit pasal Juve. Juve bukanlah masalah apa. News depa tu, daripada outlet depa tu bodoh-bodoh lah. Depa banyak target player yang Arsenal nak, ataupun player Arsenal. Contoh lah, sekarang ni depa offer Arthur, tapi depa nak Partey, depa nak Magalhaes. Lepas tu depa nak ambil Gabriel Jesus. So macam apa pun ni pasal Juve sekarang, aku macam abaikan lah sebab depa tak ada duit. So tapi Juve interested dengan Gabriel Jesus sebab Morata depa tak mau sign. Depa tengah minta diskaun dengan Atletico, and in the meantime depa akan cari seorang yang nak jadi feeder lah untuk Vlahovic. Tapi Gabriel Jesus pun still mahal, and later development aku dengar anak Simeone, Giovanni Simeone, last season score 16 gol tak silap aku. Dia bajet lah dalam 12 ke 15 juta pound lah. So aku rasa yang tu Juve akan sign. Okay, alright guys, setakat ni sajalah recap pasal transfer window untuk minggu lepas dan juga minggu ni. Komen kat bawah apa yang nak kami review. Aku rasa Newcastle, sorry kalau ada fan Newcastle, Hugo Ekitike striker, mahal juga, dalam 40 something juta pound. Nanti lah dalam next episode kita cover Newcastle. Aku terlupa tadi. Okay guys, hari ni Z tak ada. Kalau ada syok sikit sembang pasal transfer kan. True. Okay, minggu depan kami akan sembang lagi pasal next week punya transfer. Aku rasa lagi exciting kot sebab National League dah habis lah. True. Dah habis. So National League ni macam kacau sikit lah. Dia slow sikit. Okay guys, jangan lupa untuk subscribe channel juga Raw TV. Tekan untuk subscribe kat bawah tu. Next target adalah 40k. Thanks for watching. I see you guys in a bit. Take care and peace.